Hai, aku Phil. Untuk pemahaman yang lebih baik, kata-kata bahasa Inggris akan diulang 2 kali oleh guru. Jika Anda mau, Anda dapat mengulangi kata-kata dengan keras dengan guru. Mari kita mulai. Ikan. Fish. Fish. Lumba-lumba. Dolphin. Dolphin. Cumi-cumi. Squid. Squid. Paus sperma. Sperm whale. Sperm whale. Paus. Whale. Whale. Kepiting. Crab. Crab. Udang. Shrimp. Shrimp. Ubur-ubur. Jellyfish. Jellyfish. Kerang. Clam. Clam. Anjing laut. Walrus. Walrus. Kuda laut. Seahorse. Seahorse. Segel. Seal. Seal. Gurita. Octopus. Octopus. Tiram. Oyster. Oyster. Bulu babi. Sea urchin. Sea urchin. Kerang. Scallop. Scallop. Hiu. Shark. Shark. Ikan pari. Stingray. Stingray. Belut morai. Moray eel. Moray eel. Manatee. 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 Penyu. Sea turtle. Sea turtle. Belut. Eel. Eel. Paus bor. Narwhal. Narwhal. Karang. Corals. Corals. Plankton. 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 Penguin. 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 Berang-berang. Otter. Otter. Buaya. Crocodile. Crocodile. Bintang laut. Starfish. Starfish. Ikan mas. Goldfish. Goldfish. Itulah akhir dari pelajaran kami. Jika Anda menyukainya, Anda dapat membagikannya dengan teman-teman Anda, menyukainya atau berlangganan saluran. Sampai jumpa di video berikutnya.